padu tu. In. Nak korek in. Dah lambat. Wah lah. Lah. Aku dah masuk. Bagus shit. Kateri. The bottom left. Mak aku jatuh. Dia pergi kanan. Ultra kill. Eh. Ini bottom left. Dia sudah mati. Dorong ada lagi ya. Kan aku dah kata. Black. Right. Fire right. Lepas tu kenapa? Flag kita sah. Serius lah. Pas. Ultra kill. Alamak. Grand kill. Bottom right. Team victorious. Kiri kau bos. Sharp kiri.